الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا بحكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والاكرام اللهم افتح علينا بحكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والاكرام اللهم افتح علينا بحكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والاكرام Qala al-musannib rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan izin dan kehendaknya dihimpunkan kita pada pagi ini di dalam rangka pengajian daurah sifat 20 ringkasannya sifat 20 dan mudah-mudahan dengan apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, taufik hidayah, kekuatan kepada kita, dapat kita keberkatan, dapat kita ilmu, keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Dari sebelum daripada kita mulakan pengajian, mari kita hadirkan Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekalian ahli keluarga baginda, sekalian sahabat-sahabat baginda, sekalian guru-guru kita, kedua ibu bapa kita. Syairillahilahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Jadi kitab yang kita baca, ringkasan yaitu ringkasan sifat 20 50 aqaidul iman nota ringkasan daripada kitab sulamut tauhid kitab sulamut tauhid ada ya kat, kat luar tu nanti ada ada jualan kitab siapa yang nak beli kitab nak beli CD kat luar nanti boleh jadi sebelum daripada uh, kita baca kitab uh, saya nak bagi penerangan secara secara ringkaslah kita apabila bila bila tanya kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala betul tak kita beriman kepada Allah kita beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi tahap mana keimanan kita keyakinan kita pengenalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita kenal ke Allah taala Allah taala zat ya, dia zat nampak pun tak biasa pegang pun tak berasa Habis mana Allah Ta'ala nya? Yang kita kata beriman, kun iman. Antuk minabillah. Bahawa beriman kamu kepada Allah Subhanahu SWT. Kita melakukan amal ibadat sehari-harian. Ah, yang ni Allah Ta'ala ni Kita nak cerita. Sebelum daripada Allah Ta'ala menjadikan makhluk. Ya Allah Ta'ala belum lagi buat makhluk ni. Allah Ta'ala tu kanzan makhfi. Sebagaimana hadis nabi kata kuntu kanzan mahfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa likai u'rafa. Adalah aku ni satu perbendaharaan yang tersembunyi. Tersembunyi ini tak nyata. Siapa pun tak hukum Allah Taala tu ada, Allah Taala berkuasa, Allah Taala berkehendak, tak ada siapa hukum Allah Taala. Allah Taala tu dah ada. Tapi tak ada siapa hukum. Tu kuntu kanzan mahfiyan fa ahbabtu an u'rafa. Aku kasih, aku suka bahawa aku ni dikenal. Fakhalaqtul khalqa, maka aku jadikan makhluk. Untuk apa aku jadikan makhluk? Likai u'arabah, supaya aku dikenal. Bermana kejadian kita ni, Allah Ta'ala nak memperkenalkan diri dia. Nak memperkenalkan zat dia. Jangan cari Allah Ta'ala. Tapi yakin kata kewujudan Allah Ta'ala. Jadi macam mana cara Allah Ta'ala nak menzuhirkan? Yang pertama sekali Allah Ta'ala zuhirkan yang bernama Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kalau kita cerita dalam martabat tujuh panjang. Saya tak nak cerita martabat tujuh. Saya nak cerita tauhid dia. Okey. Allah Ta'ala zuhirkan yang bernama Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nur Muhammad ni hakikat dia roh. Roh tu apa hakikat dia? Kulir <tuh> roh min amri rabbi. Roh tu daripada pekerjaan Tuhan kita. Siapa pun tak boleh nak, nak kata. Okey zuhirlah nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Allah Taala zuhirkan nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada nur Muhammad di situ dizuhirkan makhluk-makhluk yang lain, langit, bumi, syurga, neraka, apa semua isi-isi alam Allah Taala zuhirkan. Tapi siapa dia yang nak bawa amanah Allah Subhanahu wa taala di atas dunia ni? yang bawa amanah Allah Subhanahu wa taala atas dunia ni amanah makrifat tersebut bernama insan. Itu yang Allah taala kata dalam Quran laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Sesungguhnya kami jadikan manusia ni seelok-elok, secantik-cantik kejadian. Okey. Allah taala zahirkan nur Muhammad bila Allah taala zahirkan nur Muhammad dizahirkan ruhaniyah-ruhaniyah Bermana roh kita satu ketika dahulu Allah Taala dah zahirkan tapi tubuh tak ada lagi. Kan bila Allah Taala zahirkan roh yang tu soalan pertama yang Allah Taala tanya alastu birabbikum tu soalan kepada kita. Alastu birabbikum adakah aku ni tuhan kamu tu soalan Allah Taala kepada semua rohaniah daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Semua rohaniah ni menjawab apa dia? Qalu berkata mereka itu bala bahkan syahidna kami menyaksikan ya Allah kamulah Tuhan kami. Kamulah Tuhan Tuhan kami. Adum. Kemudian kita ni zuhir mengikut takdir kita. Apa yang Allah Taala tentukan di ayan sabitah. Ayan sabitah ni di azali ataupun qada mubram Allah Subhanahu wa taala waktu bila kita lahir. Jadi mana lepas daripada perjanjian itu? Semaradarnahu asfala sabilin. Kemudian kami turunkan manusia kepada serendah-rendah martabat. Kembalikan kepada serendah-rendah martabat. Bila Nabi Adam AS makan buah khuldi, jatuh ke atas dunia. Qulnah bitu minha jami'a. Turun. Turun-turun kita di atas dunia ni. Kita ni anak cucu Nabi Adam. Saya ambil cerita ringkas. -ring kita dah lupa perjanjian kita alastu birabbikum yang di alam dzarri itu alastu birabbikum itu kita dah lupa. Seorang pun tak ingat. Rasul, rasul, anbiya, anbiya, aulia, aulia, tahta qadami Rasulillah sahaja yang ingat perjanjian ini. Yang kita raib dah kita tak ingat. Tapi bila kita turun di atas dunia Allah taala jadikan kita ni dua golongan. Sama ada golongan saadah, orang yang bahagia ataupun syaqawah celaka. Jadi siapa-siapa yang Allah Taala bagi saadah kebahagiaan yang ni Allah Taala pilih macam mana jalan dia nak mengingati kembali perjanjian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham? Jadi Allah Taala jadikan jadikan manusia. ini yang kita berguru, kita mengajar, kita belajar, kita mengenal balik. Allah Taala jadikan Pertama Nur Muhammad, kedua Nabi Adam alaihi salam supaya apa? Supaya menyatakan Nur Muhammad tu dia bawa tujuh sifat. Faham? Saya nak cerita Nur Muhammad dulu. Dia bawa tujuh sifat. Apa dia tujuh sifat yang dibawa oleh Nur Muhammad? Orang panggil sifat hakikat Muhammadiyah. Hakikat Muhammadiyah tujuh sifat ma'ani yang kita belajar saat lagi kita belajar dalam tauhid ni ada akan jumpa tujuh sifat maani tu. Tu orang panggil sifat hakikat Muhammadiyah. Jadi Nur Muhammad pun tak nyata. Tak nampak. Jadi dialah rahsia Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah taala zuhirkan Nabi Adam alaihi salam supaya nyata tujuh sifat maani tadi. Bentuk tubuh Nabi Adam, patung di atas dunia 300 tahun tak bernyawa. Selepas 300 tahun dimasukkan roh ke dalam jasad Nabi Adam. Bila masukkan roh ke dalam jasad Nabi Adam adalah pertama sifat hayat. Betul tak? Hayat. Ha. Kedua adalah sifat ilmu. Ada sifat iradat. Ada sifat kudrat. Ada sifat sama' basar kalam tujuh sifat. Tujuh sifat sebenarnya sifat Allah Taala tapi Allah Taala nyatakan kepada yang nama manusia. Hanya yang kita membawa rahsia Allah Subhanahu Wa Taala, kita mengaji tauhid, kita nak sedar rahsia Allah Taala dalam diri kita. Lahat kita nak bilang wujud kidam baqa' wujud kidam baqa' tapi kita tak faham apa benda yang ada pada kita. Okay, Kita ni siapa? Kita anak cucu Nabi Adam. Okay. Bawa ada, ada tak tujuh sifat ni? Kebanyakan manusia semua, mereka kadang, -kadang ada sebahagian Allah Ta'ala lahirkan. Manusia ni dalam keadaan cacat, mata buta ke, telinga tak mendengar ke. Itu sikit. Tapi rata-rata kebanyakan manusia, tujuh sifat ni ada tak? Ha, tujuh sifat ni. Kita dalam perut mak kita pun sama. Betul tak? Dalam perut mak kita, awal-awal kejadian kita, air mani. Berubah jadi darah. Berubah jadi daging. Cukup 120 hari, malaikat datang tiupkan roh kepada pada kita. Bila ditiupkan roh, zuhir sifat hayat. Bergerak kita dalam perut mak kita. Sifat hayat. Keluar kita, lahir kita di atas dunia. Lemah, ilmu tak ada apa semua. Mak kita ajar sikit-sikit apa semua. Ada ilmu. Bila ada ilmu, ada kehendak, iradat. Bila ada kehendak, kita buat. Kudrat. Apa yang mengesahkan tujuh tu empat empat sifat ni? Samak basar ka samak basar kalam. Samak basar kalam tu yang mengesahkan. Kalau kita lahir pekak, buta, maklumat luar tak masuk. Kalau maklumat luar tak masuk, kita ni makan disuap berak dibasuh. Betul tak? Tapi kenapa kita boleh bawa diri sendiri sekarang kita boleh bekerja, kita berkeluarga? Ni Allah Taala zuhirkan kita ni ada penglihatan ada pendengaran maklumat dalam pula kita nak keluarkan dengan sifat berkata kita cakap jadi lengkaplah pada manusia tujuh sifat. Tujuh sifat itulah yang dibawa oleh hakikat Muhammadiyah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah rahsia Allah taala. Sebagaimana Allah taala sebut dalam satu hadis kursi al-insanu sirri. Al-insanu sirri. Manusia adalah rahsia aku. Ini kita ni manusia. Rahsia aku Allah Taala kata. Wa ana sirruh dan aku adalah rahsia bagi manusia. Wa sirri sifati dan rahsia aku adalah sifat aku. Wa sifati la ghairi dan sifat aku tiada lain daripada aku. Jadi bermakna kita ni kenyataan bagi wujudnya Allah. Ibarat macam bayang-bayang lah. Bayang-bayang bukan boleh pisah daripada Tuhan bayang. Okey. Jelas ya? Ha? Jadi Allah Ta'ala kalau orang kata, hampa beriman tak kepada Allah Ta'ala? Beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam mana keyakinan kita beriman, percaya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Kalau kita tanya Allah Ta'ala tu ada tak? Ada, kita kata. Kalau saya tanya, buktikan ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak boleh kita nak buktikan Allah Ta'ala. Kalau tak boleh kita buktikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bermakna iman kita ni taklid. Tahu iman taklid? Iman pak turut. Iman keturunan. Islam keturunan, iman keturunan. Maaf cakap lah. Dalam majlis ilmu kena sebut. Ini sebagai rangsangan untuk kita. Hari ini kita mengajar ringkasan. Carilah mengaji ilmu tauhid. Kan? Jangan pak turut. Kena ada alasan. Contoh saya kata. Kalau Allah subhanahu wa ta'ala tu ada. Ada Allah ta'ala tu ada macam mana? Nanti kita belajar. Wujud Allah Ta'ala itu orang panggil Amrun Iktibari. Apa makna Amrun Iktibari? Ada pada pemikiran. Tak ada pada pandangan. Jangan dicari Allah. Allah Ta'ala itu jangan dicari. Tapi yakin tak kata wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kita masuk pergi bilik air tu. Tengok tarik berkunci. Ketuk berbunyi dalam. <coughs> Kat dalam tandas tu berbunyi. <coughs> Bermakna ada dah orang dalam tandas tu? Ada tu ada di mana? Ada pada pemikiran kita. Kita pun tak tahu jin ke biawak ke apa yang ada dalam tu kita tak tahu. Tapi yakin tak? Ada, ada orang. Ada tu pada pada otak kita sahaja. Kenapa kata ada pada otak? Sebab ada alamat. Mana alam ada? Pintu berkunci, ada berbunyi. Kita ketuk berbunyi kat dalam. Hayang tu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala jadikan makhluk. Ni Imam Abu Hanifah bila ditanya. Dahri tanya. Tuhan kamu ada tak? Ada dia kata. Buktikan ada Allah ada ada Tuhan kamu, ada Allah Taala dia kata. Imam Abu Hanifah jawab macam mana? Jawapan dia ada pada air susu ni, segelas air susu dia bawa. Jawapan ada pada air susu ni dia kata. Dia tanya pada Dari. wahai dahri, hang yakin tak dalam air susu ni ada minyak? Kita kata santan lah. Hang yakin tak dalam air santan ni ada minyak? Dari kata, yakin. Tunjukkan saya minyak dalam santan ni. Tak boleh tunjuk. Tadi dia kata yakin. Tapi bila suruh tunjuk, tak boleh nak tunjuk. Ha, ini keyakinan kita nak beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Ada alamat-alamat dia. Jangan kita tak tahu bila Allah Taala Tuhan kamu ada tak? Ada. Buktikan. Tak boleh. Tuhan kamu berkuasa tak? Ya, berkuasa. Buktikan. Kita tak tahu. Bermakna iman kita selama ini taklid. Iman taklid khilaf ulama. Nanti saya akan terangkan apa makna makrifat faham contoh yang lain banyak waya elektrik yakin tak dalam kata dalam waya elektrik kalau suis buka ada arus elektrik kita kata yakin tapi tunjukkan mana arus elektrik tak boleh nak tunjuk tapi yakin betul tak kenapa yakin sebab ada alamat mana alamat ada suis berbuka ada wayar ada wayar terkeluar. mana wayar tembaga keluar kita tak berani pegang banyak contoh yakin tak dalam badan kita ada roh Yakin? Tunjukkan roh kat saya. Tak boleh tunjuk. Tadi kata yakin ada roh. Tapi nak tunjuk tak boleh. Ada akal tak kita ni? Ada akal. Tapi tunjukkan akal kat saya. Tak boleh tunjuk. Tapi yakin tak? Yakin. Kenapa kata yakin ada akal? Ni kita boleh berfikir, kita boleh buat kerja apa semua. tu bukti kata ada akal. Begitu juga Allah Ta'ala jadikan makhluk. Ini yang nama manusia ni. Bila Allah Ta'ala jadikan makhluk, makhluk ni sebagai kenyataan bukti wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Jangan cari Allah. Kalau kita masuk dalam dalam hutan contoh dia. Ini selalu saya kuliah saya saya bagi misal ni. Kita mas jumpa tapak kaki harimau tu. Yakin tak kata wujudnya harimau? Kita tengok tapak kaki harimau ya, kesan tapak kaki dia. Yakin tak kata wujud harimau? Yakin. Yakin wujud harimau. Kenapa? Tapak kaki itu alamat bukti kata ada harimau. Tapi adakah tapak kaki itu diri harimau? Bukan. Dia sebagai kenyataan, bukti, wujudnya yang bernama harimau. Tak jauh lah daripada situ. Ada. Main mana tapak kaki kalau tak ada Tuhan dia? Main mana makhluk kalau tak ada khalik? Mudah kata gitu. Ha, ini cara kita ber, cara kita berpikir. Jangan kita tak jelas dalam dalam akidah. Bagi jelas, bagi bagi paham betul-betul. Okey. Yang itu sebagai, sebagai kenyataan. Jadi macam mana bila kita dah lupa perjanjian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala utuskan Rasul. Kenapa kita lupa perjanjian? Ketika kita duduk dengan roh, roh semata-mata kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita kata kalu bala syahidna, syahidna tu Itu yang kita di atas dunia kena kata ashadu balik. Dah kata syahidna. Bahasa Arab kata syahidah yashhadu. Betul tak? Syahida yashhadu. Pian mudhari ni kata yashhadu. Yashhadu, tashhadu, ashhadu, nashadu. Ini yang kita kata, Ashhadu Allah, ilaha illallah. Kenapa kita kata, Ashhadu Allah, ilaha illallah? Sebab, kita dah kata depan Allah Subhanahu SWT, Syahidna. Kalau kita tak kata, tak ashhadu di atas dunia, bermakna kita mungkir janji. Kan bila kita kata alas tu birabbikum, aku nak percaya kepada kamu ya Allah, aku beriman kepada kamu ya Allah. Tapi di atas dunia, di mana keyakinan kita kepada Allah? Jadi bila manusia ni, roh manusia ni Allah Taala masukkan ke dalam jasad. Sebab yang nak bawa kenyataan bagi tujuh-tujuh sifat tu jasad. Kan jasad. Kita ada zuhir, ada batin. Ini kena mengaji ilmu hakikat lah. Saya tak nak cerita melalut sangat. Cerita hakikat. Jadi bila masuk ke dalam jasad, terlupa dah kita perjanjian. Nah, tu orang panggil insan daripada nisyan. Apa mana nisyan? Yang lupa perjanjian. Nah, yang lupa perjanjian kita dengan Allah Taala. Okey. Bila lupa perjanjian di sini kan? Sebab kita ni ada gabungan berapa? Dalam tubuh kita, api, angin, air, tanah. Allah Ta'ala utuskan Rasul untuk memperingatkan balik tentang perjanjian kita. Ha, tentang perjanjian kita. Ha, wafat Rasul, wafat Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Taala tinggalkan ulama-ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris bagi bagi nabi. Bermakna nak menceritakan makrifat kepada Tuhan, pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala sampai hari kiamat akan ada orang bercakap tentang makna la ilaha illallah. Jadi Allah Taala nak memperingatkan balik untuk menjaga di sini Allah Taala perintahkan kita mengenal dia, pahamkan kalimah la ilaha illallah. Ha. Abdalu ma qultu ana wan nabiyyu min qabli ya. Qaulu la ilaha illallah. Sa'abdal abdal barang yang berkata oleh aku dan orang umat yang sebelum daripada aku. Apa dia? Qul la ilaha illallah. Perkataan la ilaha illallah. Jadi kita ni hari-hari kita mengucap, tak dak dalam sembahyang, dalam sembahyang, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Tapi saya dah cerita faham ke kita ni makna kalimah la ilaha illallah? Faham. Ada kata, ya faham. Apa makna la ilaha illallah? Tidak ada tuhan melainkan Allah. Budak tadika pun tahu. Betul. Eh? Kalau lelaki ada tuhan melainkan Allah Taala, budak tadika pun tahu. Macam mana iman kita sama dengan budak tadika? Kita ni dah balik 'Amaru ummati bainasittin wasabain'. Nabi kata, kebiasaan umur umat aku ialah antara 60 ke 70 ya. Kalau masuk cecah saja 60 maghrib dah kita dah. Sampai waktu maghrib matahari dah tenggelam dah di mana keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, makrifat kita kepada Allah dan kepahaman kita tentang kalimah la ilaha illallah. Sedangkan Allah taala sebut di dalam Al-Qur'an, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabit. Allah taala teguhkan hati orang-orang yang beriman dengan perkataan yang teguh. Mana? Teguh, kuat kita. Lebih-lebih lagi apa dah? Ketika hampir ajal. Ketika hampir ajal. Ketika hampir ajal ni Nabi kata apa? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Barang siapa akhir kalam dia la ilaha illallah dakhala jannah. Akhir kalam. Nabi tak kata man kana akhiru qawlihi. Akhir kata, Nabi tak kata barang siapa akhir kata dia la ilaha illallah dakhala jannah. Nabi kata Maka na akhiru kalamihi. Apa beza qawli dengan kalam? Kalau kalam, innal lafil Sesungguh kalam ala fu'ad. Sesungguhnya kalam itu lafil fu'ad. Di dalam hati. Ju'ilal lisan wa'alayhi darilan. Dijadikan lidah. Ini kita cakap. La ilaha illallah. Itu sebagai bukti benda yang ada dalam hati kita. Kalau kepahaman makna la ilaha illallah tak ada, bermana kosong. Mulut saja kata, di hati tak ada. Burung tiung tahu burung tiung atau burung kakak tua. Burung kakak tua ni kalau kita ajar bercakap, dia boleh bercakap. Assalamualaikum, dia boleh. Saya biasa dengar burung kakak tua baca Fatihah daripada awal sampai habis. Waladdallin amin sampai habis. Tapi dia faham ke? Yang dia kata alhamdulillahi alamin ar rahim. Dia tak faham. Kita jangan jadi burung kakak tua. Faham? Kenapa? Nak mati nanti. Imam Ahmad Ibn Hanbal. Saya nak cerita ni. Imam Ahmad Ibn Hanbal. Bila hampir ajal dia. Anak murid dah nampak Tuk Guru ni nazak. Anak murid datang ke teringat Tuk Guru. Ajarkan. La ilaha illallah. Ajar. Ahmad Ibn Hanbal jawab apa? Tidak. Tidak, Tidak dia. Oh, terkejutlah anak murid. Kenapa Tuk Guru ni? Ajar lagi. La ilaha illallah. Semua tidak, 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 tidak dia kata. Allah. Sedih juga anak murid dia kenapa jadi macam ni kan. Kemudian takdir Allah Ta'ala dia tak mati lagi. Cuma Allah Ta'ala bagi sedar sekejap sebelum dia meninggal sungguh lah. Ketika sedar tu murid dia tanya. Wahai tuan guru dia kata. Tadi ketika kami nampak tuan guru agak nazak ni. Kami ajarlah kalimah la ilaha illallah. Tiba-tiba tuan guru menafikan. Apa masalah dia? Dia tanya. Jawapan Ahmad Al-Hambal, dia kata, apa yang kamu ajar kepada aku tadi, aku yakin, aku dengar, aku yakin. Tapi yang apa yang aku nafikan, ketika kamu aku, kamu ajar aku kalimah la ilaha illallah, Iblis ketika itu tengah mengganggu aku. Yang aku nafikan itu kalam Iblis, bukan kalam kamu. Yang aku nafikan itu kalam Iblis. Iblis ganggu supaya iman aku rosak. Jadi kita pikir, siapa dia Ahmad Al-Hambal? gelaran dia tu mujtahid mutlak. Gelaran Nabi Muhammad itu mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak boleh istimbat hukum Quran dan hadis. Baca Quran diberi keluarkan takhrij hukum daripada Quran dan hadis. Dia sahibul mazhab, ada mazhab dia sendiri. Dia boleh bawa pimpin umat umat Muhammad ni daripada salah satu empat mazhab ni, dia boleh bawa kumpulan-kumpulan dia. Setara dia kena. Setara dia yang hebat macam tu kena ganggu iblis, Ni yang kita nak balik nak bertemu dengan Allah Taala dengan apa pun tak ada. Kepahaman mana la ilaha illallah pun tak ada. Sifat 20 pun kita tak tahu. Ish. Berat Rahmat Tuhan mudah-mudahan dengan rahmat Tuhan kita selamat. Saya menghadap orang mati lihat tiga empat orang saya tengok seorang pun tak ada mengucap lah. Macam bunyi lembu kena sembelih dah dah. Kadang terangkat kepala ni. Mata tegak bunyi nafas berat kan. Tapi kita ajar juga lah. La ilaha illallah. Seorang tak ada. Tapi sangkaan kita lah hati mudah-mudahan dalam hati dia ada kalimah. Makna kalimah la Yang tu je. Ya. Saya tak rasa dengar. Ajar. Tengok Allah. Berat. Jadi kita nak mati ni. Sama aja. Ya. ya dalam keadaan berat. Itu yang kita jaga zikir kita. Bila kita dah faham makna la ilaha Allah ni. InsyaAllah. Mungkin petang ni kita akan cerita makna la ilaha illallah. Kita jaga zikir kita. Ha, jangan berganjak lah. Nak jadi apa, jadilah. Ha, terus pegang la ilaha illallah. Ataupun ada nanti insyaAllah kepahaman dia. Jadi maksud kita nak belajar kalimah la ilaha illallah ni, eh, maksud kita belajar sifat 20 ni, nak memahami makna la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Kenapa la ilaha illallah? Kenapa Muhammad Rasulullah? Di belakang nanti saya akan cerita sampai masa dia. Jadi nomor satu nak paham makna tu. Jadi insyaallah kita belajarlah hari ini. ini ringkas sebenarnya tak cukup ni. Tapi untuk buka jalan tu sebagai saya bolehlah. buka jalan untuk kepahaman. Jadi mengaji, cari pengajian di masjid-masjid, mengaji tauhid ni penting sangat. Berani saya kata pada adat siapa-siapa yang tak belajar sifat 20 confirm tak faham makna la ilaha illallah. Ini pada adat ya. Adapun pada akal dia harus Tuhan nak jadikan. Kalau tak belajar sifat 20 pun boleh faham tak mana la Allah? Boleh. Pada akal. Adapun pada adat confirm siapa tak belajar sifat 20 confirm tak faham mana la Allah. Tak usah terjemahlah. Kalau terjemah semua boleh. Orang Yahudi pun kalau terjemah la Allah, tak ada Tuhan melainkan Allah Taala boleh tak? Boleh kalau dia hafal. Kita jangan jadi macam tu. Kita ni orang Islam. Kita nak balik, kita yakin kita balik kepada Allah. Kita beriman kepada Allah. Kan? Jadi, makna hari ini kita mengaji cara ringkas lebih-lebih lagi petang nanti. Saya, saya nak minta ambil kepahaman makna La ilaha illallah. Ha, petang nanti. Intipati dia mana hujung natijah kita belajar Tauhid, petang nanti. Dalam kalimah La ilaha illallah. Okey. Jelas, ya? Ha, itu makna mengenal makna La ilaha illallah. Tuhan tadi saya dah cerita. Ada pada pemikiran, tak ada pandangan. Makhluk ni sebagai bukti kenyataan, wujud dia. Kalau wayar elektrik, wayar elektrik, tembaga yang ada dalam wayar elektrik tu, kenyataan bukti wujudnya arus elektrik. Itu bukti. Tak percaya, pegang. Makhluk ni bukti. Kalau tak percaya, kaji. Kalau kita kaji, mesti kita dapat. Itu yang kita belajar nanti 20 sifat ni. Apa dalil wujud kidam bakok mukhalapah sampai habis, makhluk ini makhluk ini semua makhluk ini tak ada lain itu bukti kan jadi kita kena kenal macam mana cara dia jadi nak fahamkan makna la ilaha illallah ha, itu nak itu natijah ataupun maksud kita nak belajar hari ini dan ha, sebelum daripada itu juga <coughs> saya nak terangkan jadi apa makna makrifat Jadi saya terangkan tadi mana kalimah la ilaha illallah yusabitullahu amanu bil qawli sabit dan pengertian kalimah la ilaha illallah daripada sifat 20. Macam mana susunan dia insyaallah nanti petang nanti saya akan terangkan. Jadi rahsia mengenal Allah ada pada makhluk. Jadi siapa yang merintis sifat 20? Allah Taala ni ada 20 sifat ke? Siapa kata Allah Taala ada 20 sifat kafir. Allah Taala bukan 20 sifat. Sifat kesempurnaan bagi Allah Taala ni amat banyak tak terhitung banyak dia kesempurnaan bagi Allah Taala. Ah tapi kenapa hampa belajar 20 sifat saja? Ini yang Wahabi-Wahabi hentam kita ni. Kenapa belajar 20 sifat? Kita belajar 20 sifat untuk memahami makna la ilaha illallah. Nak faham makna la ilallah. Macam mana cara dia nanti step dia belajar nanti saya akan terangkan. Nak paham makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terhimpunlah dalam 50 simpulan iman. 41 bagi Allah, 9 pada Rasul. Jadi 41 campur 9, cukup dah 50. Cukup 50 simpulan iman. Okey, sebelum daripada kita masuk dalam kitab, saya nak terangkan apa makna ma'rifat. Nah, dalam kitab tak ada ya, kena catit sendiri. Kena catit sendiri. Ma'rifat, ma'rifat kan dalam hadis Nabi fa'lam annahu la ilaha illallah afdaluzikri fa'lam annahu la ilaha illallah kenapa kata fa'lam fa'lam ulama mentafsirkan mana fa'lam dia kata fa'rif fa'rif maka kena oleh kamu la ilaha illallah ah terlupa sikit nak cerita siapa yang merintis dulu yang merintis sifat 20 ni siapa dia orang dia yang mula merintis sifat 20 ni dia sebenarnya dalam Quran dalam hadis sifat 20 tak ada mana ada dalil qudrat wujud kita waqta tak ada ah dia tak sebut itu yang wahabi kata bidaah bidaah belajar sifat 20 biarlah dia kata bidaah kan okey yang bawa tauhid asal yang bawa tauhid nur Muhammad itu rahsia Allah taala yang mula menceritakan tauhid yaitu Nabi Adam AS. begitulah nabi-nabi yang seterusnya tapi yang merintis sifat 20 menzuhirkan sifat 20 Abu Hasan Asy'ari Abu Hasan Asy'ari bawa 13 sifat ya Abu Hasan Asy'ari ini bawa 13 sifat siapa dah Abu Hasan Asy'ari Abu Hasan Asy'ari ini anak cucu bagi Abu Musa Asy'ari suatu ketika sahabat bertanya ya Rasulullah Apabila kamu tiada nanti, kami nak ikut siapa? Nabi tunjuk kepada Abu Musa, ikut dia. Abu Musa. Nabi tunjuk kepada Abu Musa. Daripada Abu Musa inilah lahir yang bernama Abu Hasan Ash'ari. Abu Hasan Ash'ari ini anak tiri bagi Jubai. Jubai seorang Mu'tazilah. Satu ketika, malam satu malam, Abu Hasan Asy'ari ini bermimpi Rasulullah datang berjumpa dengan dia. Apa Rasulullah kata? Ya Abu, ya Abu Hasan, hang tolong jaga akidah umat aku. Tolong jaga akidah umat aku. Dia pun terjaga bertidur mikir, oh Rasulullah datang dalam mimpi. Apa kena apa kena mengena jaga akidah? Dia pun tak faham. Esok malam kedua dia tidur, datang lagi Rasulullah, ya Abu Hasan, tolonglah jaga akidah umat aku. Tiga malam berturut-turut di mimpi. Tu yang dia mengasingkan diri daripada jubai, kumpulan-kumpulan Mu'tazilah tadi, dia duduk berseorangan. Di situ Allah Taala bukakan ilham, ilham. Dia ni ulama dah. Kan ulama ni kita jangan samakan ulama dengan kita. Ulama ni apa yang ada pada mereka, kalam mereka nur. Ittaqu firasatal mukminin fa innahu yanzuru binurillah. Takut oleh kamu akan pirasat orang-orang yang beriman, ulama-ulama dari kerana mereka memandang dengan nur yang Allah Taala berikan kepada kepada mereka. Kekuatan ilham ya untuk kebaikan maslahat umat tu ada pada depa. Kan? Jadi bila bila dia duduk bersorangan Allah Taala bagi ilham, atau yang disusun 13 sifat. 13 sifat inilah yang disusun yang dikaji. Untuk apa? Untuk paham makna la ilaha illallah. Jadi mudah kata paham Allah, paham Rasulullah. Kenal Allah, kenal Rasulullah. Selamat kita dunia dan akhirat. Ha, daripada situ. Sampai masa Abu Mansur Al-Maturidi, Al-Maturidi tambah pula tujuh sifat lagi. Sifat maknawiah. Jadi 13 tambah 7 jadi 20. Ana ha, yang mengaji kata mengaji sifat 20 sifat 20. Untuk apa? Untuk faham makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tak ada lain bukan kita kata Allah taala ada 20 sifat. Siapa kata Allah taala 20 sifat kafir. Okey, jelas ya? Okey, jadi dah faham dah. Ah kita tengok pula step apa makna makrifat? Makrifat makrifat. Ini kena catat sendirilah. Pegangan yang putus. Pegangan yang putus yang berbetulan dengan diri perkara yang terjadi dengan dalil. Saya ulang sekali lagi. Pegangan yang putus yang berbetulan dengan diri perkara yang terjadi dengan dalil. Baru dipanggil ma'rifat. Kalau luput salah satu daripada apa yang saya sebut tadi, bermakna kita ni tak ma'rifatullah dalam sudut ilmu. Ini ma'rifat dalam sudut ilmu, bukan dalam sudut ra sudut rasa. Kalau sudut rasa kena mengaji ilmu hakikat Hari ini kita tak mengaji ilmu hakikat, kita mengaji ilmu syariat. Tauhid cara syariat. Ini kalau khatam kita belajar ni, baru dapat ilmu yakin. Bukan hakul yakin. Tak dengar. Ma'rifat, pegangan yang putus. Pegangan yang putus, yang berbetulan dengan diri perkara. Yang terjadi dengan dalil dia berdengung ya. Eh? Agak berdengung. Okey. Pegangan yang putus yang berbetulan dengan diri perkara yang terjadi dengan dalil. Okey, saya terangkan satu-satu. Apa mana pegangan yang putus? Pegangan yang putus ni mana pegangan yang tak berbelah bagi tanpa ada syak, zon atau waham. Pegangan kita ni tak ada syak, tak ada zon, tak ada waham. Apa mana syak? Syak 50-50. Kita ambil mudah-mudah bahasa Melayu. Pegangan kita 50. Betul ke Allah Ta'ala ni Tuhan? Nak kata Tuhan tak biasa nampak dia kata. Tapi nak kata tak ada Tuhan pun, ish, takkan makhluk jadi dengan sendiri. 50-50. Kalau pegangan 50-50, kafir. Kalau syak, kafir. Yang kedua, zon. Zon pun tak mau dalam etiqat. Zon. Apa mana zon? 70-30. Tujuh puluh kita yakin, tiga puluh kita tak yakin. Ini pun sama juga, tak terpakai iman, kafir. Ataupun waham. Macam mana waham? Tiga puluh, tujuh puluh, terbalik kan? Tadi tujuh puluh, tiga puluh. Kalau waham, tiga puluh, tujuh puluh. Waham nama dia. Yakin, eh, rasa macam tak ada Tuhan ni. Tiga puluh. Yakin kata tiga puluh yakin ada Allah Taala tapi ih, rasa berat macam tak ada dia kata berat macam tak ada ha kalau macam tu ka, kafir dipanggil waham akidah kita dalam pegangan kita tauhid kita kepada Allah keimanan kita kepada Allah jangan ada syak jangan ada zon jangan ada waham Okay, itu yang pertama pegangan yang putus ah yang kedua pula saya terangkan yang berbetulan dengan diri perkara yang berbetulan dengan diri perkara apa dia nak keluarkan jahil. Jahil pecah kepada dua. Ada jahil basit, ada jahil murakab. Macam mana jahil basit? Kalau orang tanya, Tuhan kamu ada tak? Aku tak tahu. Dia tak tahu apa langsung. Itu orang panggil jahil basit. Jahil basit nama dia. Yang kedua jahil murakab. Apa mana jahil murakab? Jahil yang bersusun. Dia tak tahu hakikat diri perkara tiba-tiba dia menjahilkan orang lain. Macam mana? Macam orang Nasrani. Padri Nasrani. Dia tak tahu mana Tuhan tu macam mana. Tiba-tiba dia bercerita, oh Tuhan dia kata ada tiga Tuhan mak, Tuhan ayah, Tuhan anak dia kata. Bermana dia menjahilkan orang lain. Dipanggil jahil murakab. Faham? Dalam bab etiqat tak memadai kalau ada jahil. Itu ha, tu saya kata. Kita etiqat dengan Allah Subhanahu Wa Taala beriman kepada Allah tapi kita ni jahil dalam bab akidah. Ih bahaya tu sebenarnya. Tahu turun naik nafas kita selagi kita tak lepas sifat 20 kita tak belajar kita tak belajar sifat 20. Hukum berdosa atas kita turun naik nafas kita dalam keadaan berdosa. Ah kenapa berdosa pula? Sebab sifat 20 benda ijma' sepakat ulama ahli sunnah dah benda ijma'. Bila benda ijma' kena ikut dan ijma' ni, kena ikut ijma' ni. Kalau kita tak belajar, hukum dia berdosa atas kita. Kalau kita dah belajar, belajar tapi usah cerita pening, dia kata. Apa benda usah cerita, saya pun tak faham, dia kata. Itu tak berdosa dah, sebab kita dah belajar. Ha, nampak ya? Kita belajar dah, tapi tak terbuka juga. Ha, itu cerita nombor dua lah. Sebab bukan saya bagi ilmu. Alayyal qira'ah wa'allahu'il putuh. Atas aku baca ya. Nak putoh, nak buka, nak faham, itu Allah Ta'ala nak bagi faham. Bukan saya boleh bagi faham. Jangan salahkan saya. Ya, Okey. Jadi makna, jangan etiqat dalam keadaan jahil. Jadi terkeluar kata ma'rifat ma tadi, jahil murakab, jahil ba, jahil basit. Itu bukan ma'rifat ma nama dia. Bukan ma'rifat. Ma Okey, yang terakhir. Yang terakhir apa dia? Yang terjadi dengan dalil keaqidah tadi terjadi dengan dalil. Keluar satu perkara di situ. Apa dia? Mana kena ada alasan? Alasan. Hatta dalil yang kita belajar ni dalil ijmal. Dalil yang ringkas. Ni cukup banyak orang kita ni kalau kita kata orang Melayu kita ada orang Islam kita ni bila tanya siapa Tuhan kamu? Allah buktikan Allah Ta'ala. Aku tak tahu. Tapi kalau kerat 18 pun aku dia kata, aku tetap kata Allah. Taklid macam ni. Ingat, masalah taklid dipanggil iman orang yang macam ni dipanggil tak taklid. Sebab apa? Dia beriman pada Allah. Tapi apa alasan dia beriman kepada Allah Ta'ala? Apa apa dalil, bukti dia beriman dengan Allah Ta'ala? Jangan mulut kata sebut aku beriman tapi alasan tak ada. Bermana tak lepas dipanggil iman kita ni taklid. Iman taklid ada khilaf ulama ya. Atas kaul do'ib. Nanti saya cerita kaul do'ib dulu. Siapa yang bertaklid dalam bab i'tiqad tak terpakai iman. Kalau tak terpakai iman, sama dengan Tok Cah sama Tok Kong. Maaf cakap lah. Tapi kaul do'ib. Ini kaul do'ib. Kaul Sama macam orang kapi. Tapi kaul keras sangat. Bagi saya keras. Okey, kalau yang kedua, mu'tamad. Kaul mu'tamad, orang yang pakai ikut-ikut pak turut dalam bab taklid dalam bab tauhid dalam bab i'tiqad mukmin tapi mukmin yang asi mukmin yang derhaka kepada Allah derhaka kepada Allah kalau dia ahli nazar apa makna ahli nazar otak ada boleh berfikir kerja sedap-sedap kerja hebat mana boleh mengaji lah kalau kerja hebat ni boleh mengaji lah kan tapi tak mau mengaji kalau dia ahli nazar dia tak mau belajar dia tak tahu apa dalil wujud kidam baqa bermakna dia mukmin juga tapi mukmin yang sentiasa derhaka kepada Allah. Tu yang saya kata tadi, turun naik nafas kita sehari-harian dalam keadaan berdosa tak kepada Allah. Dalam keadaan berdosa kepada Allah Taala. Ingat ni. Kita jangan anggap kita buat dosa ni, oh kalau tak tinggal sembahyang kita berdosa, tak puasa berdosa. Ni yang hari-hari kita tak belajar sifat 20, tak kenal Allah Subhanahu Wa Taala, tarik nafas kita berdosa, lepas nafas kita berdosa. Sehari ada berapa nafas kita? ada 24 ribu turun naik nafas kita. Itu berdosa sedekah Tapi kalau macam ni hari ni dah mengaji, habis mengaji, oh pening dia kata mengaji. Berat, sakit kepala, tak faham. Tak apa dah. Sebab mengaji, nak bagi faham, tak faham itu kerja Allah Ta'ala. Tak faham, main pula mengaji. Cari buat guru-guru lain pula. Ada peluang mengaji di masjid-masjid malam-malam, main mengaji. Saya tekankan ilmu tauhid kita utamakan. Ah. Ha. Jangan pulun tafsir hadis, tafsir hadis. Tafsir hadis itu pengajian ulama namanya. Ulama yang layak mengaji tafsir hadis ni. Bukan kita. Kita bukan tahap tu. Tahap kita apa? Mengaji tauhid, mengaji fiqh, mengaji tasawuf. Fardu ain. oh, dah habis nak mengaji, saya dah faham semua dah. Dia kata, ha, tak apalah nak mengaji benda lain. Tafsir hadis mengaji, tak apa. Yang ni dipulun dulu, tafsir hadis pulun. Saya bukan kata ustaz-ustaz. Ustaz, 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 ustaz tu yang yang silap. Ustaz kena faham orang orang awam. Apa keperluan orang awam? Salah kita tak? Salah kita tak melepaskan zimah orang-orang awam di sini. Orang-orang awam, akidah dia pun tak lepas. Kita hurai lah tafsir hadis. Salah kita. Okey, jadi mana apa dia? Kita kembali pula. Dia kata, pegangan yang putus, keluar daripada tiga perkara. Berbetulan dengan diri perkara, terkeluar daripadanya dua perkara. Yang terjadi pegangan tersebut dengan dalil terkeluar satu perkara. Jadi mana tiga dua li, uh, satu ada enam. Kalau ada enam benda dalam diri kita ni atau salah satu daripada enam benda ni, bermakna kita bukan ahli makrifat dalam sudut ilmu. Baru sudut ilmu dia ada lagi ilmu yakin ainul yakin. Hakul yakin, kamalul yakin. Berapa banyak lagi keyakinan kita. Dalam sudut ilmu pun tak ada. Tutup cerita. Yakin tahap pertama ni, kalau kita mengaji habis faham ni. Orang panggil keyakinan tahap pertama baru. Bukan tahap atas, tahap pertama. Yang ni pun tak ada. Kalau yang ni pun tak faham, habis ya. Nak kata apa lagi? Islam, Islam. saya tak kata kafir. Tapi iman macam itu khatir, cukup bahaya. Lebih-lebih lagi, apabila hampir ajal. Yang saya risaunya, apabila hampir ajal. Yang kita takut sangat, hampir ajal. Al-umur bi khawatimiha. Ulama kata, segala pekerjaan pandang kepada sudah kita. Sudah kita nak lepas nafas dalam kalimah ke ataupun lain. Na'udzubillah. Kita Itu penentu dia. Kalau di situ tergolek iman kita dengan sebab ilmu kita tak ada, kekal dalam api neraka selama-lamanya. Ingat? Okay. Jelas ya? Ha? Itu makna makrifat. Jadi carilah makrifat dalam sudut ilmu dulu. InsyaAllah kita dah kejap dalam ilmu tauhid, baru kita masuk dalam ilmu hakikat pula. Kan? Okay. Habis. Jadi kita, ini kita nak masuk dah. Nak masuk dalam bahasan uh, hukum akal. Buka muka surat yang pertama. Jadi itu penerangan ya. Secara kepahaman, benda-benda yang kita bahas ke depan daripada awal sampai habis saya terangkan ringkasan dia macam tu. Jadi makna ma'rifat pun saya dah bagi. Carilah sampai tahap ma'rifat kita belajar dalam sudut ilmu. Kan? Okey. Tengok yang seterusnya kita mengaji muka surat pertama buka. Ah ha, ni kita dah buka dalam kitab. catatan-catatan sendiri yang ha, dia tak banyak ringkas kita ni. Hukum akal apa makna hukum akal? Hukum akal terbahagi kepada tiga. Yang pertama wajib, mustahil, harus. Kita paham hukum dulu. Apa makna hukum? Hukum menyabitkan satu perkara kepada perkara yang lain. Ini kena catat sendiri ya. Itu makna hukum. Kalau orang tanya hukum-hukum itu benda apa? Hukum menyabitkan satu perkara kepada perkara yang lain dengan tiada berhajat kepada khitab wadh'i khitab syara'. Tak berhajat kepada taklif, ambil macam itulah. Tak berhajat kepada taklif syara'. Syara' atau berulang-ulang. Ani dobetlah. Saya ulang sekali lagi. Hukum ialah menyabitkan satu perkara kepada perkara yang lain. Takat itu adalah tarik hukum. Menyabitkan satu perkara kepada perkara yang lain. Ah, macam mana menyabitkan? Siapa yang mengedah dadah? Berapa banyak ada ada gram-gram dia lah. Banyak tu banyak tu Hukuman dia gantung. Sampai mati. Mana menyabitkan hukuman gantung. Kepada pengedah dadah yang banyak-banyak tu banyak tu. Kan? menyabitkan, benda ada tak lagi? Kalau kita kata menyabitkan, hukuman gantung kepada pengedar dadah. Ada tak benda yang digantung? Benda yang digantung tak ada lagi. Kalau ada, tiba-tiba tangkap orang yang mengedar dadah, dapat kodar banyak tu. Hakim pun putuskan, kamu dijatuhkan hukuman gantung. Jadi bermakna, orang yang nama mamat tadi, yang nama Muhammad tadi, yang kena, nak kena gantung tadi, dipanggil muta'alak bagi hukum. Tempat sangkut hukum. Adapun diri hukum, benda bukan ada. Faham ya? Benda hukum tu cuma menyabitkan. Wajib sembahyang. Selalu saya bagi misal apa dia? Anjing babi lah. Anjing babi tu haram tak? Anjing babi tak haram. Makan anjing itu berharam. Makan babi haram tak makan? Makan diri makan tu orang panggil muta'alak bagi hukum tempat sangkut hukum. Adapun anjing babi melintas depan kita, haram anjing ni, haram babi ini kita kata melintas depan kita, boleh kata haram tak? Dia tak haram, tapi pegang dia kena cuci tak? Makan dia makan dia haram. Tu orang panggil muta'alak tempat sangkut hukum. Ha, jadi faham dah makna hukum? Lepas tu akal. Apa makna akal? Akal yaitu cahaya bagi roh yang menyuluh daripada jantung ke otak. Cahaya bagi roh yang menyuluh daripada jantung ke otak. Oksigen. Bila oksigen ini naik ke otak kita, otak boleh berfikir tak? Oksigen tak sampai ke otak stroke kita. Ha. Ha, ni otak berjalan. Sebab apa oksigen sampai cukup ke otak kita? Ha, itu orang pakai cahaya bagi bagi roh. Lembu kerbau. Ada jantung, dia pump juga. Ada sampai, nafas tu sampai ke, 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 ke kepala lembu kerbau tu. Tapi nur, yang nafas tu bukan nur. Kalau bukan nur sebab itu, dia tak boleh nak berfikir. Lembu kerbau tak boleh nak fikir. Orang sembelih kawan dia kat sebelah, dia relax lagi. Dia tengok je kawan dia kena sembelih. Nampak tak? Tapi yang kita jangan. Ni kita otak, kita tarik yang lepas. Jalan di otak kita ni. Boleh berfikir macam-macam dah. Kenapa? Tu yang hebatnya nama manusia. Lengkap dalam kejadian kita ni. Okey, itu akal orang panggil. Bila kita gabungkan, tadi saya cerita tarif hukum, tarif akal. Dua benda ya. Bila kita gabungkan tersebut, dipanggil hukum akal. Tadi hukum, tarif hukum, tarif akal. Gabung dipanggil hukum akal. Apa mana hukum akal? Menyabitkan satu perkara kepada perkara yang lain dengan tidak berhajat mana taklip dengan tak berhajat kepada taklip syarak dan tak berhajat kepada berulang-ulang. Kalau berhajat kepada taklip syarak dipanggil hukum syarak. Kalau berhajat kepada berulang-ulang dipanggil hukum adat. Hukum adat lain, hukum akal lain. Yang bukan hukum adat, yang bukan hukum syarak itulah dipanggil hukum akal. Paham? Dipanggil hukum akal. Jadi hukum akal inilah yang kita nak belajar penimbang. Boleh ambil datarit ya, dan ya menyabitkan satu perkara kepada perkara yang lain dengan tidak berhajat kepada taklip syarak dan berulang-ulang cuba. Kalau berhajat kepada taklip syarak itu dipanggil hukum syarak, fiqh. Kalau berhajat kepada berulang-ulang, itu orang panggil hukum adat. Yang bukan dua tu itu dipanggil hukum akal. Imam Sanusi kata dalam kitab dia, Imam Sanusi, hukum akal ni lah diri akal dia kata. Hukum akal itulah diri akal. Barang siapa ni perkataan Imam Sanusi bukan saya kata ya. Barang siapa tak mengetahui, tak mengenal hukum akal, dia tak berakal. Tahu orang tak berakal. Siapa orang tak berakal? Orang gila. Macam mana dia nak kenal Tuhan kalau dia tak tak kenal hukum akal? Ni lah penimbang dia. Sifat yang wajib bagi Allah Taala kita belajar. Hukum akal wajib, wajib pada akal. Sifat mustahil atau Allah Taala kita dah belajar mustahil. Mustahil pada akal. Sifat yang harus pada Allah Taala kita dah belajar harus pada akal ni. Tiga-tiga ni. Ini penimbang dia. Okey. Jadi hukum akal terbahagi pada tiga. Yang pertama wajib. Apa dia wajib? Artinya barang yang tiada tasawur. Tasawur bahasa Arab. Tasawur mana tergambar. Kena catat sendiri ya. Tiada tergambar pada akal tiadanya. Jadi hakikat akal mesti hukumkan ya. Atau sungguh. Mudah kata. Ha, kalau saya ambil ringkas, akal mesti hukumkan kata ya, ya, mana ya, ada ataupun sungguh. Ada atau sungguh lah. Macam mana ada? Ha, kena catit dua-dua tu. Jadi bila kita kata barang yang tiada tasawur, mana tak tergambar pada akal akan tiada. Hakikatnya akal mesti hukum ada. Seperti sifat ma'ani bagi Allah Ta'ala. Nanti kita belajar sifat ma'ani martabat dia mewujud. Atau sungguh, macam mana sungguh? sifat nafsiyah, salbiyah, maknawiyah itu orang panggil sungguh saja. Kok mana usah sungguh ada macam mana? Nih kalau saya tanya ni, ini empat segi. Mana empat segi ni? Kak meja ni. Tunjukkan saya empat segi kat meja. Boleh tunjuk dah empat segi kat meja ni? Tak boleh tunjuk. Yang kita tunjuk semua kayu ni. Ni kayu, ni kayu, ni semua kayu. Mana empat segi? Empat segi, oh, kalau macam tu empat segi tak ada lah. Nak kata tak ada empat segi, tak boleh. Dia cuma sungguh. Kalau bentuk macam ni, orang panggil sungguh. Ha, tu belakang tu kipas berpusing. Mana pusing? Ada pusing? Kita tunjuk besi. Besi berpusing. Pusing tu mana? Pusing tu sungguh sahaja. Ada saya. Mana ada saya? Cuba tunjuk ada saya kat mana. Ada saya tak tunjuk. Cari ada saya. Tapi aku tidak. Oh, kalau macam itu ustaz tak ada lah. Tak boleh kata ada ni yang bercakap siapa pula. Nak kata tak ada pun tak boleh. Sungguh sahaja. Sungguh ustaz duduk depan sekarang. Ha, itu kalau kita mengaji cara pondok macam tu. Apa makna hukum akal? Perkara yang tak tergambar pada akal kita akan tiada. Hakikatnya akal mesti hukum ada atau sungguh. Ha, ambil tarif macam tu. Ada atau sung Atau sungguh. Okey jelas tak? Ha? Ini kita buka-buka pengajian ini bagi faham. Cara nak detail kena mengaji kitab yang lebih. Dan masa yang panjang sikit lah. Ia terbahagi kepada dua bahagian. Hukum akal lah. Ha? Ia terbahagi kepada dua bahagian iaitu wajib nazori. Apa makna wajib nazori? Barang yang berhajat kepada fikir dan tilik. Fikir baru baru tembus masalah seperti ada Tuhan kita Allah Ta'ala. Tuhan kita ada tak? Ada. Macam mana ada Tuhan kita? Buktikan ada Tuhan kita? Makhluk ini. Macam mana makhluk ini sebagai bukti ada Allah Ta'ala? Ha, saya terangkan. Macam mana makhluk? Orang akan tanya. Macam mana makhluk sebagai bukti ada Allah Ta'ala? Sebab makhluk tak lepas dari makhluk Allah Ta'ala. Kalau orang tanya, makhluk Allah Ta'ala ini banyak tak? makhluk Allah Ta'ala tak banyak dua ya dua ya makhluk Allah Ta'ala apa dia makhluk Allah Ta'ala jirim, arat jirim dan arat itu ya makhluk Allah Ta'ala ha, kita ambil dia arat dulu arat apa dia arat sifat sifat yang berubah-ubah contoh ya sifat yang berubah-ubah kita ambil buah pisang muda, warna hijau kita potong, kita bubuh dalam dalam bekas, kita peram. Bila peram, masak. Masak berubah jadi warna kuning. Kemana perginya hijau? Kita pun belah buah pisang nak cari hijau. Cari sebab Sebelum kita peram tu, dia warna hijau. Tapi bila kita dah buka-buka, nak masak, tengok warna kuning. Okay. Kita belah buah pisang tadi nipis-nipis cari, tak jumpa dah hijau. Tu orang panggil apa dah? arat arat ataupun sifat yang baru berubah. Oke, okay. kalau berubah sifat tersebut mesti ada tak yang mengubahkan? Mesti ada yang mengubahkan kita ni dulu daripada baby berubah kanak-kanak, berubah remaja, berubah jadi orang muda, berubah jadi tua sampai masa kena mati. Kalau betul si, benda tu hak kita, kita nak mati tak? Tanya seorang-seorang, tanya tiada orang seorang pun tak nak mati. Tapi berubah lah kita sampai masa. Sampai masa kena mati, mati kita. Okey. Yang tu bermakna ada yang mengubahkan. Kemu ah, itu satu dah. Bermakna ada yang mengubahkan arat. Kemudian bermakna kalau ada yang mengubahkan, arat tu baru. Dijadikan. Ada yang menjadikan dia. Kemudian, arat tak boleh bawa diri sendiri. Apa mana tak boleh bawa diri sendiri? Mesti tumpang kepada benda lain. Manis kena tumpang di mana? Tumpang di gula. Masin tumpang di garam. Pedas tumpang di cabai. Okey. Tak boleh kita pergi dekat dekat kedai bagi pedas nak 10 ringgit. Pedas tak boleh beli. Kita kena cakap cabai. Cabai ada tak? Agaram bagi sekilo. Gula bagi sekilo. Betul tak? Kenapa? Sebab arat sifat kena tumpang di di jirim. Kalau arat tadi baharu, bermana jirim tadi baharu tak? Jadi baharu juga lah kan? Sebab arat tadi berubah. Bila berubah mesti ada yang mengubah. Atau yang menjadikan dia berubah. Kemudian arat tumpang di di jirim. Kalau arat berubah baharu, ada yang menjadikan dia tumpang di jirim, bermana jirim pun jadi bah, jadi baharu. Apa mana baharu? Mesti ada yang menjadikan. Otak manusia akan berpikir macam tu. Dia kata mesti ada yang menjadikan kita. Tapi siapa yang menjadikan mesti yang berkuasa, mesti dia tu ada. Manusia berpikir tak kata sahaja. Datang Nabi Muhammad, datang Nabi-Nabi yang terdahulu cerita. Yang menjadikan kamu, yang berkuasa, yang mematikan kamu itu zat yang bernama Allah. Buktinya mana? Diri kamu sendiri. Kenapa diri kamu sendiri? Kamu tu tak lepas daripada jirin dan arat. Betul tak kita ni? Kita ada tinggi, ada rendah, ada macam-macam. Kita ada senang, ada susah, ada sakit, ada sehat. Itu sifat dipanggil arat. Arat tersebut ada tak pada kita? Dia, dia mesti menumpang dijirim. Di, di ha. Itu kita mengenal. Jadi makna nak mengenal ni, nak mengenal kata wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala ni perlu pikir. Wajib dah ada Allah Taala, wajib ada Allah Taala. Nak dapat kata wajib kata ada Allah Taala kita pikir. Kalau macam tu dipanggil wajib nazori. Saya nak cerita wajib nazori tadi lah. Dia kena fikir tilik. Okay. Dan yang kedua. Yang kedua. Wajib daruri. Ini kalau kita mengaji di masjid malam-malam, kita boleh ulang-ulang, main-ulang. kalau main ulang-ulang, bila nak habis, banyak nih. saya bagi misal, saya bagi penjelasan Wajib daruri. Apa mana wajib daruri? Artinya barang yang tiada berhajat pada pikir dan tilik. Seperti mengambil lapang bagi jirim. Apa mana mengambil lapang bagi jirim? Tiap-tiap benda mesti bertempat. Masuk-masuk kata -masuk, ni bahasa lama nih. Mengambil lapang bagi jirim, mana tiap-tiap benda yang berketul. Ini macam tiang nih. Macam kipas angin, macam meja ni. Mesti bertempat. Yang ni tak perlu fikir-fikir dah. Asal kata benda, benda mesti ada tempat dia. Sekadar besar benda tersebut. Kenapa saya kata bertempat? Ni kosong tak ni? Kosong. Ini orang panggil faral. Kalau bahasa Arab panggil faral. Kosong. Tapi kosong yang mauhum. Kosong yang kita perasan kosong. Hakikatnya kosong tak ni? Akhirnya tak kosong, penuh nih, penuh dengan udara. Baik itu kita bergerak ke mana-mana, boleh sedut. Ada udara. Tahu mana dia kata kosong, udara pun tak ada. Pergi-pergi, oh tak ada udara, dia kata cari tempat lain. Tak, semua kosong. Okay. Yang di badan saya ni, ni sekarang badan saya berada di sini. Ni tak ada udara ni. Bila saya kali sikit ya, masuk udara ni. Saya kali sikit, udara dah masuk dah. Jadi Ba besar badan saya ni Inilah tempat bagi saya Kenapa? Sebab tubuh badan saya ni jirim Wajib bertempat tak? Akal mesti hukum kata bertempat tak? Ada satu benda di atas dunia dia kata Dia tak bertempat Pak Mai nak tengok benda apa? Kalau ada benda yang di atas dunia yang berketul Tapi tak bertempat Tiap-tiap benda mesti bertempat Yang ni fikir Tak perlu fikir dah ni Dua kali dua berapa? Dua kali dua sepuluh dia kata Ha, oh, yang tu salah. Dua kali dua, empat. Tu orang panggil, wajib tak tu? Wajib. Wajib adat ke wajib akal? Wajib akal tu. Akal kena fikir. Akal kata kalau dua kali dua sepuluh. Akal tak boleh nak fikir. Akal mesti kata dua kali dua mesti em, mesti empat. Lepas tu perlu fikir panjang tak? Orang kata dua kali dua, okey dua. empat-empat oh, dia tu. Tak perlu dah. Orang sebut dua kali dua, empat. Jalan terus. Ha, ah, dia panggil apa tau? Orang panggil wajib doruri. Jelas ya? Ha, habis. Kita tengok yang kedua pula. Itu ha, huraian dia. Ya? Hukum akal ni perlu kena bagi faham, kena bagi mahir. Kalau tak faham hukum akal mengaji tauhid, payahlah. Dia sebenarnya ada tiga. Ada hukum akal, hukum syarak, hukum adat. Hukum syarak ni tak perlu sangatlah. Mana kita ngaji piqah. Hukum adat. Bila sebut hukum akal, dia kena belajar dengan hukum adat. Tapi di sini saya tak nak cerita lah hukum adat. Ha, kena mengaji. Kitab lain. Ya. Okey, yang kedua mustahil. Apa mana mustahil? Barang yang tiada tasawur mana tergambar. Tak tasawur mana tak tergambar pada akal akan adanya akan ada benda tersebut. Hakikat, akal mesti hukum tak ada ataupun tak sungguh. Ha, kena ambil macam tu, dobi, cara ringkas dia. Akal mesti hukumkan tak ada ataupun tak sungguh. Kenapa tak ada ataupun tak? Tak sungguh. Ha, ini kita nak kait. Nanti dalam martabat sifat, sifat ma'ani martabat dia, sifat yang ada. Lawan dia tak ada. Sifat narsiah lawan uh, sifat sifat narsiah sifat yang bahasa sungguh lawan dia tak, sung, tak sungguh. Sifat salbiah sifat yang bahasa sungguh lawan dia tak sungguh. Sifat maknawiyah lawan uh, sifat yang bahasa sungguh lawan dia tak sungguh. Yang ada hanya ma'ani. Ya. Ma'ani itu sifat yang ada lawan dia tak ada. Sebab itu mustahil kena kata barang yang tiada ter, tergambar pada akal adanya hakikat akal mesti hukumkan tak ada ataupun tak sung tak sungguh. Ia terbahagi kepada dua, yaitu mustahil nazari. Apa mana mustahil nazari? Barang yang berhajat kepada fikir dan tilik seperti tiada Tuhan kita. Kalau tak ada Tuhan, ya. Kalau tak ada Tuhan, macam mana? Siapa yang menjadikan makhluk? Dia kata yang menjadikan makhluk, aa, yang menjadikan makhluk ni aa, kita, ataupun aa, ke, yang menjadikan kita. Contoh saya kata yang menjadikan kita ni mak ayah kita, bukan mak ayah kita. Mak ayah kita hukum sebab, dia. sebab depo lahir kita. Adapun yang menjadi, kalau mak ayah kita yang menjadikan kita, dia nak anak dia yang ter. Semua terpandai, tercantik, terbaik, terkaya. Dan anak dia macam tu dah semua. Tapi lah lahir anak dia bukan semua hajat mak ayah tadi sampai. Kadang anak macam tu macam-macam ni. Kan macam-macam. Yang tu maksudnya Allah Taala bagi akal kita berfikir. Itu membuktikan bahawa kalau Allah Taala tu tak ada, macam mana kita pula yang menjadikan? Kalau nak kata kita menjadikan, kenapa kadang-kadang hajat kita tak tercapai? Ha, oh, ini jalan bila manusia berpikir macam ni, dia kata mesti ada yang menjadikan. Nah, jadi kalau pikir macam ni mustahil kalau Allah Taala itu tak ada. Berpikir macam ni dipanggil mustahil nazuri. Mustahil yang bahasa pikir dulu. Kalau Allah Taala tak ada jadi macam mana? Okey, yang seterusnya wajib daruri. Oh, silap tu. Garis ya. Nomor dua tu mustahil daruri bukan wajib daruri. Betul kan kitab? Salah tu kitab Mustahil doruri. Apa dia mustahil doruri? Artinya barang yang tiada hajat pada fikir dan tilik. Seperti jirim bergerak dan diam uh, satu ketika. Bukan suatu ya. Satu ketika. Bukan suatu. Satu ketika. Ada satu benda bergerak pun tak, diam pun tak dalam satu masa. Otak kita boleh fikir tak? Tiang ni. Bergerak pun tak, diam pun tak. Boleh kita kata. Kalau tiang ni diam, sebab dia benda, benda beku, bermakna dia tak bergerak. Tak apalah kalau bergerak, berlaku ke bumi dia bergerak. Itu masa lain. Dia kalau dalam satu masa, bergerak pun tak, diam pun tak. Kita nak kata benda apa? Mustahil. Ya, Dia mesti salah satu mesti ada macam kita ni bergerak saya tengah bergerak badan macam ni batu sengat masa lainlah ni kan masa yang masa yang lain jadi mustahil ah yang ni tak perlu fikir-fikir dah ada satu benda bergerak pun tak diam pun tak dalam satu masa mustahil tak perlu fikir apa dah sebab apa yang kita tengok yang diam diam yang bergerak bergerak kipas tu bergerak sekarang pusingnya yang tiang diam ya Mustahil dia bergerak, dia diam dalam satu masa. Ia ini dipanggil mustahil doruri. Okey, dah dua dah kita belajar. Wajib pada akal, mustahil pada akal. Harus. Harus artinya barang yang sah pada akal adanya dan tiadanya. Akal mana kata patut ada, patut tak ada. Patut ada, patut tiada. Kejadian kita. Patut Allah Ta'ala jadikan kita, lahirkan kita di atas dunia. Patut Allah Ta'ala tak jadikan kita. Kita bekerja, patut Allah Ta'ala bagi kita rezeki. Patut Allah Ta'ala tahan rezeki kita. Meniaga tak untung hari ini. Harus tak pada akal. Harus pada akal kita. Mati kita. Ya, Pandang kepada janji Allah Ta'ala. Dalam Quran tu wajib mati. Adapun pada akal harus tak kalau Allah Taala kata kamu hidup tak mati mati dah selama lama dah. Harus. Tapi kalau anti eh, berjanji Allah Taala tu mustahil lah. Adapun hakikat dia terserah kalau Allah Taala kecualikan kamu hidup tak mati sampai bila bila. Dunia kiamat hantar apung lah seseorang. Kata. Ikut dia lah dia nak jadi macam mana pun harus. Ha, jadi mana? Ha, semua ni kita akan lalu. Apa perkara yang apa sifat yang harus bagi Allah Taala nanti kita akan belajar. Dia mesti dua patut ada, patut tiada. Ha? Itu dia kata. Ia terbahagi kepada dua. Apa dia? Jaiz Nazori. Jaiz Nazori nama dia. Apa dia Jaiz Nazori? Barang yang berhajat kepada Barang yang berhajat kepada pikir dan tilik. Seperti harus bagi Allah Ta'ala mengadakan makhluk ini dan atau meniadakan patut Allah Taala buat makhluk, patut Allah Taala tak buat mah, makhluk. Patut Allah Taala jadikan anak bagi kita. Patut Allah Taala kata kamu kahwin tak ada anak, boleh tak? Boleh kalau Allah Taala nak jadikan macam tu. Tu yang kita bila memandang orang apa yang berlaku di atas dunia ni, semua perkara yang ha harus. Ha, jangan kita menghina orang-orang lain. Kan? Patut Allah Taala buat. Kita ni dulu patut tak kalau Allah Taala jadikan mak ayah kita orang Orang Cina, orang India sembah tokong. Dulu-dulu sebelum kita lahir. Patut tu kalau Allah Taala nak jadikan, tapi alhamdulillah Allah Taala pilih kita jadi orang Melayu, ya, yang beragama Islam, nikmat besar ni. Lah, ya. Nauzubillah kalau Allah Taala takdirkan kita mak ayah kita orang India, orang Cina, ni lah ni sembah tokong ah. Betul? Ya? Sembah tokong kita. tau. Ni patut dah ke depan ni, kita beramal soleh ni. Patut nauzubillah kan. Kalau Allah Ta'ala nak palingkan seorang yang Islam mati kafir, harus dah Allah Ta'ala nak jadikan? Pada akal kita harus kita beramal ibadat, kita masuk syurga bukan dengan amal ibadat kita. Kita masuk syurga dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pegangan kita, Allah Ta'ala patut buat macam tu, patut buat macam macam ni. Hatta dalam syurga, memang kita kata dalam syurga, khalidina piha abadah. Tapi kalau Allah Ta'ala nak keluarkan kita, pada akal kata harus tak? Pada akal kata harus terserah atau Allah Ta'ala. Kita ni ibarat wayang kulit saja, Patung wayang kulit tu dalam nak gerakkan macam mana. Dia nak gerak ke sini ke, gerak ke sana ke, nak angkat ke atas ke. Patung wayang kulit tadi, patut jadi tak? Patut jadi. Itu nisbah kita kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala terserah dia nak buat macam mana. Kalau kita faham sifat yang harus bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kenapa kita memprotes perbuatan Allah Ta'ala? Apa sesuatu yang Allah Ta'ala takdirkan dalam kehidupan kita. Jangan kita tak puas hati dengan takdir takdir Tuhan. Malam yardha biqadai walam yasbir ala balai pal yata khazraban siwai. Barang siapa tak sabar dengan ujian aku. Tak reda dengan khadha aku. Maka carilah Tuhan selain daripada aku. Adakah Tuhan selain daripada Allah Ta'ala? Ha, tak ada. Tak ada sengap. Pandang. Apa ketentuan Allah Ta'ala atas diri kita? Sabar. Reda. Kalau dapat nikmat syukur banyak-banyak. Jangan kita pula menghukum orang lain, kita menghukum diri kita. Sebenarnya kita ni tak mengaji tauhid. Kalau kita mengaji tauhid, oh Allah Taala terserah hari ini aku berniaga. Kalau Allah Taala nak bagi aku untung, untung kita. Kita tengok berniaga sampai ke petang 10 ringgit je dapat. Allah. Rezeki aku banyak ni hari ini. Itulah ketentuanmu ya Allah atas diri aku. Harus kamu bagi aku rezeki, harus kamu tak bagi, tak bagi aku rezeki. Jadi kalau macam tu tenanglah jiwa kita. Tenang jiwa kita. Orang yang ada tauhid pada Allah Ta'ala jiwa dia tenang. Itu yang kita tak ada istilah nak putus asa dalam dalam kehidupan. Tak ada. Hadap persendirian dalam hidup kita. Okey jelas ya? Jadi makna yang ni perlu fikir dah ni. Perlu fikir. Patut Allah Ta'ala buat kita, patut Allah Ta'ala tak buat kita. Jadi kalau lahir kita, bermana ada dah di Qabah Mubram Allah Ta'ala. Tau Qabah Mubram. Azali. Ataupun A'yan Sabitah. Allah Ta'ala dah tentukan perjalanan kehidupan kita. Dah tentu dah. Ni kita Allah Ta'ala bagi rezeki, hidup senang. Sebenarnya Allah Ta'ala dah tentukan kita. Rajin kita ke masjid, sembahyang berjamaah contohnya. Allah Ta'ala dah pilih kita, dah tentukan di Ayah Sabita sebelum wujudnya Nur Muhammad lagi. Perjalanan kehidupannya nama ni, ah, macam ni. Yang ni macam ni dia kata. Dah ada Tinggal lagi kita mengenal apa benda yang Allah Ta'ala tentukan kepada kita. Yang tadi perlu fikir. Yang kedua jaiz daruri. Jaiz itu mana harus? Jaiz bahasa Arab. Jaiz daruri. Artinya barang yang tiada hajat pada pikir tilik. Seperti jirim sekali bergerak dan sekali diam. Apa mana sekali bergerak, sekali diam? Dalam masa yang berlainan. Nih, tiang ni, duduk diam sekarang. Mungkin kalau berlaku gempa dia bergerak, betul tak? Berlaku gempa dia bergerak. Kipas ni, sekarang tengah bergerak. Habis kita mengaji, pak tutup Swiss. Tutup kipas ni. Senap balik dia. Tapi dalam masa yang lain. Bukan dalam masa yang sama. Harus kipas ni kita bagi bergerak. bergerak. Harus kita nak matikan dia. Dia tak bergerak. Tutup Swiss. Yang ni perlu fikir lagi ya? Tak perlu fikir. Dipanggil jaiz doruri. Okay? Jadi ada tiga hukum akal. Kita dah belajar. Kalau ada soalan-soalan boleh catit. Nanti ada masa saya akan jawab ya, soalan kita tak faham ke apa ke. Boleh catit. Muslimat pun boleh boleh buat catatan. Ha, antar kertas lah. Okay, sifat yang bersangkut paut dengan Allah. Kita tengok muka surat dua pula. Sifat yang bersangkut paut dengan Allah daripada wajib, mustahil dan harus. Ha, yang kita nak bahas tadi. Wajib, mustahil, harus pada Allah Ta'ala. Kan tadi dah kita belajar dah apa dia wajib mustahil harus ini kita nak belajar sifat yang wajib mustahil harus pada Allah taala okey pembahagian aqaid dia kena bahagi macam mana dia terbahagi kepada empat apa makna aqaid aqaid makna simpulan kalau tali kita simpul dia kejap tak tali kita simpul dia kejap tali kalau kita simpul mudah nak pegang kalau kita nak panjat naik ke atas mudah ini orang panggil taraki kita. Taraki kita daripada sudut ilmu. Kita nak naik pula, nak mencapai, nak belajar cara ilmu hakikat. Asas dia di sini. Ha, percaya cakap saya, insyaAllah kalau kita mudah faham benda ni, mengajilah kitab hikam, kitab durun nafis, mudah faham. Tapi kalau la ilaha illallah kita tak faham, pening nanti. Ha, kita fahamkan ini dulu. Okey, pembahagian aqaid. Aqaid itu mana simpulan iman. Dia terbahagi kepada empat. Yang pertama, nafsiyah nama dia. Apa dia nafsiyah? Erti nafsiyah, hal yang wajib bagi zat. Hal yang wajib bagi zat. Tiada dikeranakan dengan satu kerana. Mawujud ia pada zihin, pada akal, dan tiada mewujud pada kharij zuhir. Kalau kalau baca seseorang tak nampak kan? Artinya hal, hal pahamkan hal, hal tu uh, perkara yang tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tiada. Dia duduk tengah-tengah ya. Nak kata ada pun tak, nak kata tak ada pun tak boleh. Ada ke benda apa Ustaz? Nak kata benda nak kata ada pun tak, tak, nak kata tiada pun tak juga. Benda apa? Okey, ada saya sekarang. Saya ambil misal di saya dulu. Ada saya. Ada saya tu mana ada saya? Ni dia kata Ustaz. Ni dada saya. Ni pipi saya. Ni. Dai saya. Mana ada saya? Yang ada. Ada tu hal. Hal tu mana pertambatan di antara ada dan tiada. Ha, ambil tarik dia senang. Pertambatan di antara ada dan tiada. Itu mana hal? Tak naik sampai tahap ada, tak turun sampai tahap tiada. Orang mati. Contoh orang mati pegang Nabi. Eh, tak ada dah ni dia kata. Tak ada, tak ada. Tak ada tu mana tak ada. Tak ada tu. Sifat wujud dah tak ada dah. Apa mana wujud? Hayat tu kenyataan bagi wujud. Hayat, nyawa, nyawa seseorang tu. Kenyataan bagi wujud dia. Tubuh ada tergolek depan kita. Betul tak? Tak ada dah ni. Jadi ada tu. Nak cerita. Dia tak naik sampai tahap ada. Jadi ada saya ni. Nak, tak naik sampai tahap ada. Nak asingkan ada sifat wujud saya daripada tubuh saya. Boleh asing? Tak boleh. Saya tanya, Mamat ada tak sini Mamat? Contoh kalau nama seorang tu Mamat. Ya saya Ustaz, dia kata. Saya ada Ustaz, dia kata. Jadi ada Mamat tadi mana? Dia pertambatan di antara ada dan tak. Nak kata ada sangat pun tak boleh. Yang kita nampak tu jirim dia. Jirim Mamat. Nak kata tak ada pun tak boleh sebab Mamat tadi bersuara. Mamat ada tak? Oh ada, ada, ada. Dia kata dia angkat tangan. Nak kata ada, kita nampak jirim dia. Nak kata tak ada, tak boleh. Itu yang bercakap tadi, sabar pula. Itu orang panggil hal. Jadi Allah Ta'ala, kita masuk balik dalam kitab ni. Allah Ta'ala tu, sifat nafsiyah, ada Allah Ta'ala tu hal. Hal tu mana tak naik sampai tahap ada. Ada Allah Ta'ala tu tak naik sampai tahap ada, sehingga kita pandang Allah Ta'ala. Boleh kita tengok Allah Ta'ala tu. Tak boleh tengok Allah Ta'ala. Oh, kalau macam tu Allah Ta'ala tak ada. Tak turun sampai tahap tiada sehingga kita menafikan. Kenapa kita tak boleh nak menafikan wujudnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Sebab makhluk sebagai kenyataan bukti wujud dia. Nak kata ada tak biasa nampak, nak kata tak ada tak boleh. Ha tu pegangan kita dengan Allah Taala. Dipanggil sifat tu sifat nafsiah. Sifat apa? Wujud. Itu orang panggil sifat hal. Ini kena tanya. Kalau tak faham, tanya. Catit. Hal yang wajib bagi zat. Apa mana wajib bagi zat? Wajib mana sungguh bagi zat. Mengaji kita pondok. Kalau huraian pondok macam tu dia baca. Wajib, yang ini sungguh bagi zat. Tiada dikeranakan. Ya, sungguh. Saya sekarang ada tak ke depan? Di depannya ada tak? Ada ada saya ni sungguh saja. Sungguh ustaz berada di depan sekarang. Sungguh. Tak boleh nak nafikan. Kenapa? Sebab ada siapa wujud. Tapi tunjuk wujud saya kat mana? Wujud saya tak ada tunjuk. Tapi faham tak wujud saya? Saya berada kat depan sekarang. Faham. Nak cerita macam mana ustaz cerita ni macam mana? Kita tak biasa nak hurai payah. Faham, faham ustaz. Tapi nak ikut step dia. Mengaji. Kita mengaji banyak-banyak. Kita dengar selalu, insyaAllah boleh. Saya pun sama juga dulu, mengaji ni. Tok Guru cerita, Allah pening. Macam mana nak cakap dia. Nak catit pun tak reti Nak catit yang Tok Guru hurai, tu tak reti nak catit. Eh, hey, kok mana nak hurai, nak, nak susun. Tapi lama-lama kita dengar, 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 kita nampak, kita boleh bercakap. Ha, tapi kalau boleh catit, lagi cantik. Okay. Jadi mana hal yang wajib bagi zat? Ya Allah Ta'ala jangan dicari Kan bila kita beriman dengan Allah Lah ni jangan cari Allah Bagi yakin wujudnya Allah cukup Takat tu uh, Mana tiada dikeranakan Satu satu kerana Apa maksud tak dikeranakan Satu kerana Dia tak sama dengan uh, Mana ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Bukan dikeranakan satu kerana Berbeza sifat Ma'ani Uh, sifat maknawiyah ma ma silap ya eh? sifat maknawiyah maknawiyah tu dikeranakan satu kerana apa mana dikeranakan satu kerana ada sifat maani baru boleh kita hukum maknawiyah Allah taala ada Allah taala bukan pandang ada sesuatu yang menjadikan Allah taala baru boleh kita hukum adanya Allah taala dah ada Allah taala tu sedia kala reti pada pemikiran kita cuma sebelum Allah taala jadikan makhluk belum Allah Ta'ala buat makhluk. Tak ada siapa yang nak hukum Allah Ta'ala tu ada, berkuasa, berkehendak. Tak ada siapa nak hukum. Bila Allah Ta'ala jadikan makhluk, ala ni kita hukum. Allah Ta'ala tu ada berkuasa sungguh. Mengetahui dan sebagainya lah. Okey. Kerana maujud ia pada zihin. Apa dia? Maujud pada zihin. Ada Allah Ta'ala ni ada pada apa? Pe, pada pemikiran. Faham? Jangan cari Allah. Ada Allah, ada pada pemikiran. Tak ada pada pandangan. Pandangan memang tak jumpa. Mati hidup balik pun kita tak jumpa. Oh di hari akhirat, boleh tengok Allah tak? Hakikat zat Allah Ta'ala tak dapat lihat. Yang kita pandang di hari akhirat, tajalli dia. Tajalli zat Allah Subhanahu wa ta'ala tu yang dapat kita pandang. Di hari akhirat nanti. Hakikat zat Allah Ta'ala jangan yang saya kata mati hidup balik. Hatta Nabi yang mursal pun tak akan dapat. Nabi yang dilantik jadi Rasul pun tak akan dapat lihat hakikat zat Allah Ta'ala. Ha. Faham ya? Jadi mana mudah cakap ringkas kita? Allah Ta'ala ni mewujud pada zihin, ada pada otak, pada pemikiran, tak ada pada pan pandangan. Itu ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukti dia ada, makhluk. Sebagaimana bukti yang saya sebut tadi? Kalau kita jumpa tapak kaki harimau, kesan tapak kaki harimau, kesan tapak kaki harimau tu ialah membuktikan wujudnya harimau pada pemikiran kita. Betul tak? Pada pemikiran kita dalam kawasan dekat-dekat ni ada harimau. Main mana tapak kaki kalau tak ada harimau dia? Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Ini jalan kita nak berfikir. Okay? Tiada pada kharij. Pada kharij mana pada pandangan mata. Zuhir pada pandangan mata. Tak nyata pandangan Allah Allah Taala Allah Taala tak nyata pada pandangan pada pandangan mata. Okey. Habis. Yang kedua sifat salbiah. Ah, ha, jam saya pukul sepuluh setengah, tepat sepuluh setengah. Okay, kalau ada soalan, aa, boleh kita eda-eda kat depan nanti. InsyaAllah ada masa nanti saya akan jawab. Ya, mungkin kadang kita kali pertama dengar ataupun aa, ya susah juga nak, nak faham. Kadang, walaupun ringkas, nak faham susah. Pelan-pelan kita faham. Oke, okay, pembahagian mana sifat salbiah yang kedua. Wallahu alam kita rehat saat masuk dalam pukul 11. Kita rehat setengah jam. Makanan tak ada disediakan lah mana sendiri-sendiri ya. -sendiri, ya. Kita rehat sampai pukul 11. Pukul 11 tepat saya mula pada. Wallahu alam.